Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Apa kabar para sahabat penonton yang dihormati sekalian? Semoga Anda sentiasa dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki, dan selalu dalam rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Pada video kali ini, channel Dakwah Maya akan berkongsi pengetahuan tentang the power of selawat, iaitu kisah menarik Sufyan Suri dengan anak seorang yang fasik. Sebelum itu, silakan dulu tekan butang subscribe di bawah dan jangan lupa menekan butang lonceng agar Anda dapat notifikasi video kami yang akan datang. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucap Alhamdulillahirrabbilalamin dan bersalawat kepada Rasulullah dengan mengucap Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Selawat adalah rahmat yang sempurna, yakni kesempurnaan atas rahmat bagi kekasihnya, kerana tidak diciptakan selawat kecuali hanya kepada Sayyidul Anbiya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat kita kepada Nabi adalah doa yang ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bukti rasa cinta, sayang, rindu, terima kasih dan hormat kita kepadanya. Fadilat selawat sangat besar. Berbeza dengan ibadah-ibadah yang lain, Allah menyuruhnya terus kepada manusia untuk melaksanakan ibadah itu. Contohnya, ibadah solat, zakat, haji dengan lafaz aqimus solah, wa atuz zakah, wa hajjul bait. Tetapi untuk selawat, Allah memulakan seruannya dengan menyatakan dirinya dan para malaikat berselawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada orang-orang beriman sebagaimana dalam firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya selawat kepada Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. Quran Surah Al-Ahzab ayat 56. Diceritakan dalam kitab Muqasyafatul Qulub karangan Imam Al-Ghazali bab selawat tentang kisah Sufyan Suri dengan seorang pemuda yang dihairaninya kerana didapatinya pemuda ini ketika sedang tawaf tidak membaca bacaan tawaf sebagaimana yang diajarkan Rasulullah SAW, melainkan hanya berselawat. Sufyan Suri atau nama lengkapnya Sufyan bin Sa'id bin Masruq bin Habib bin Rafi' bin Abdillah dan dipanggil pula dengan sebutan Abu Abdillah As-Suri, merupakan ulama yang produktif. Beliau telah menulis beberapa karya penting dalam berbagai ilmu pengetahuan agama, yang antaranya Al-Jami'ul Kabir fil Fiqh wal Ikhtilaf, Al-Jami'ul Syagir dan Kitabut Tafsir. Di kalangan ulama, Sufyan Suri adalah salah seorang yang mendapat penilaian istimewa dan diakui. Kita teruskan kepada kisah yang ingin kami sampaikan. Ketika Sufyan Suri sedang tawaf di Ka'bah, ada seorang pemuda yang sama-sama tawaf bersebelahan dengannya. Pada setiap langkah ketika tawaf, bacaan pemuda ini hanya selawat kepada Nabi SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sufyan Suri yang merupakan ulama terkenal, apalagi seorang ahli hadis, sangat tahu akan bacaan yang sepatutnya di setiap pusingan tawaf. Beliau memerhatikan langkah dan perbuatan pemuda ini yang tidak wajar pada adab tawaf, lalu menegurnya dan bertanya, "Wahai pemuda, kenapa saya mendengar kamu hanya melafaz selawat pada setiap kali pusingan tawaf, sedangkan Nabi SAW telah mengajarkan bacaan yang sepatutnya dibaca pada setiap pusingan tawaf itu? Tawaf yang pertama ada bacaannya, tawaf yang kedua ada bacaannya, tawaf yang ketiga, keempat, kelima, keenam, hinggalah yang ketujuh. Semua bacaan di setiap tawaf adalah berbeza." Pemuda tadi berpaling dan melihat Sufyan Suri lalu bertanya, "Tuan ini siapa?" "Saya Sufyan Suri," jawab Sufyan Suri. "Ya Allah, saya minta maaf Tuan. Saya banyak mendengar nama Tuan, tapi saya belum mengenali rupa paras Tuan. Tuan sangat terkenal, anak murid Tuan sangat ramai, tapi inilah kali pertama saya berjumpa dengan Tuan." "Baiklah, oleh kerana Tuan yang bertanya, kenapa di setiap pusingan tawaf itu saya hanya berselawat, saya akan ceritakan kepada Tuan. Tahun lepas, ketika saya berada di sini bersama ayah saya dalam keadaan sakit dan tenat. Saya meletakkan kepala ayah saya di atas pangkuan riba saya. Sementara itu, saya membaca ayat-ayat Al-Quran dan memohon kepada Allah agar ayah saya kembali sehat untuk meneruskan ibadah ini. Ketika saya mengusap wajah ayah saya, tiba-tiba ayah saya tidak bernafas lagi.
Wajah ayah saya berubah menjadi hitam. Saya sangat panik. Saya menutupi wajah ayah saya dengan kain agar tidak dilihat orang dan untuk mengelakkan timbul fitnah. Ya Allah, apakah dosa yang telah ayah saya lakukan? Saya sangat sedih. Sambil mengusap wajah ayah di pangkuan riba ini, saya memohon kepada Allah agar diampuni segala dosanya. Kemudian saya tertidur dan bermimpi. Di dalam mimpi itu ada seorang lelaki yang sangat rupawan dengan wajah penuh berseri mendatangi kami lalu mengangkat kain dari wajah ayah saya. Lelaki itu mengusap muka ayah saya dan serta-merta muka ayah saya berubah menjadi putih berseri-seri. Kemudian lelaki itu hendak beredar dari tempat kami. Saya pun menegur lelaki itu tadi dan bertanya, "Tuan ini siapa?" Lelaki itu lalu menjawab, "Saya Muhammad, Rasulullah. Ayah kamu seorang fasik. Semua dosa telah dilakukan olehnya. Namun lidahnya tidak berhenti daripada berselawat kepadaku. Aku datang untuk memberi syafaat kepadanya." Lalu saya tersedar daripada mimpi. Saya langsung membuka penutup kain pada muka ayah saya dan melihat muka ayah saya. Ternyata muka ayah saya telah berubah menjadi putih berseri-seri. Sejak daripada peristiwa tersebut, saya sentiasa berselawat kepada Nabi SAW, sehinggalah seperti yang Tuan dengar hari ini. Pada setiap pusingan tawaf, saya hanya berselawat. Baiklah, kamu telah mendapat ijazah besar daripada Rasulullah SAW, kata Sufyan Suri mengomentari penjelasan pemuda itu. Begitulah ceritanya kisah yang dimuatkan di dalam kitab Mukasyafatul Qulub karangan Imam Al-Ghazali tentang kelebihan selawat. Marilah kita perbanyakkan selawat kepada Nabi SAW. Sekali kita berselawat kepada Nabi SAW, Allah Subhanahu Wa Taala akan selawat kepada kita 10 kali. Dan selawat Allah kepada kita adalah rahmat darinya. Wallahu alam bisawab. Semoga perkongsian ini mendapat ridha Allah, dapat menjadi amal jariah dan ilmu yang bermanfaat kepada kita semua. Jika Anda merasakan video ini bermanfaat, sudilah kiranya untuk like video ini, komen sesuatu pada ruangan komen untuk interaksi silaturahim, dan share juga kepada sahabat-sahabat dan saudara-saudara kita yang lain agar mereka juga tahu apa yang Anda tahu. Sampai jumpa lagi di video kami yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.